So now, what happened? It's Zana. Zana. Wow. Mommy, my Maria, Babita. Babita, don't do. How old are they? Let's get pizza. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To Ma? Maria and Elsa and Anna. Okay. A lot of chocolate. Wow. How many chocolate do you have? Hey guys, I'm the giant. Hi guys. Saya nak cakap, last time saya makan dekat China. Ingat apa nama ni? Apa tu? Dia macam butter tak? Dia memang pedas kalau tergigit tu. Aduh, dia memang sedap. So, lepas tu dah nampak garing, letaklah cara kering. So, dia akan jadi gigit. Dia tutup dengan ni. Tutup daripada dia masak. Okay, last bawang letak daun, bawang. Lepas tu, dah siap. Miriam, wow. Ni tau tak boleh? Dangai, rezeki. Dangai, wak. Molly. Very nice. Roti John. Yalla. Very nice. The best in the town. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmatnya, ya Allah. Den Maju, Fresh from Penang, Den Maju. Thank you, Mamu. Susah-susah hantar kat cik. Bismillahirrahmanirrahim.